بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu pencinta al-Quran pencinta sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla kerana dengan limpah kurnianya dengan kasih sayang Allah diberinya kepada kita peluang untuk solat subuh berjamaah bagi orang yang dapat ke masjid ada yang uzur diberinya peluang untuk kita terus bersolat dan mengikuti kelas pengajian kita tafsir surah al munafiqun surah yang ke-63 juzuk yang ke-28 ayat yang kita akan baca 9, 10 dan 11 tamatlah surah ini insyaAllah maka pada pagi ini 4 hari bulan 1, 2023 ini tajuk yang kita akan bincangkan iaitulah Allah SWT peringatkan kita supaya sentiasa mengingati Allah beribadat jangan leka, jangan lara dengan harta benda dan anak-anak dan keluarga daripada mengingati Allah. Sepatutnya harta kita menjadi sebab untuk kita lebih mendekati Allah Azza wa Jalla melalui infak, melalui sedekah, melalui bantuan-bantuan yang kita boleh beri kepada orang-orang yang memerlukan. Anak-anak kita kita didik, kita asuh, kita ajar biar mereka akan menjadi bakal pejuang-pejuang Islam pada masa akan datang dan menjadi pembantu setelah kita tua dan penyambung menyampaikan pahala setelah kita tiada itu sepatutnya maka Allah galakkan supaya kita berinfak berderma sebelum datangnya ajal bila ajal mari tak boleh tak boleh tangguh dan tidak ada lagi penangguhan kerana itulah ketetapan Allah Azza wa Jalla. Baik para jemaah sekalian yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman edisi Jawi muka surah 1249. Mari kita baca oleh kerana kita ni ada masalah uh, tak boleh panjang. Jadi kita baca lah, Supaya tidak nampak tersekat-sekat bacaan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم "يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فأصدق وأكم من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون بلئ بدات تفسير آيات Ya ayuhal الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh urusan harta benda kamu dan anak-pinak kamu daripada mengingati Allah, yakni menjalankan perintah Allah. Ingat Allah Ta'ala sini bukan berzikir saja Semua sekali Solatnya, puasanya, ibadatnya Dan segala benda perkara yang baik ha, Mana zikrullah mana kita ingat Nak buat khija amalan yang Tuhan suka ha, Definisi lebih lebih ringkas tapi lebih luas dia punya makna Para jemaah sekalian Munasabatul ayah Munasabah ayat ini Dengan ayat sebelumnya macam mana dalam uh, ayat yang lepas Allah gambarkan tentang keadaan munafikin duduk gila body penampilan baik hati buruk. Naauzu Dan Allah Taala dedahkan kepada kita beberapa sifat perangai kerainah yang tak baik di antara kerainah dia nya dia menghasut orang supaya jangan beri sumbangan bantuan kepada orang Islam. Tujuannya apa? Dipanggil sekatan ekonomi Supaya orang lari daripada Nabi SAW Maka ayat ini sebalik Sebaliknya Allah Ta'ala peringat Hei orang beriman Mu jangan jadi macam orang munafikin. Dahlah dia bakhil Dia menghasut orang supaya bakhil Dahlah dia tak ingat kepada Allah Dia pula menyekat orang daripada mengingati Allah Maka ayat ini Allah Ta'ala Ajar kepada kita supaya Al-Mubadarah Mubadarah itu maknanya Segeralah kita ha. Melakukan perkara-perkara Yang boleh mendekatkan kita Kepada Allah Azza wa Jalla Melalui harta benda Melalui keluarga Bahkan harta kita itu menjadi alat Untuk taqaruk ilallah Bukan alat menjauhkan kita daripada Allah Keluarga kita menjadi asbab kita lambat sikit nak pergi solat isteri tu nak tegur bang nak azan dah lain ai an anak-anak pula bersemangat Abah Malah ni semua kita nak pergi masjid ni kita nak pergi masuk syurga sekeluarga jadi tenang jiwa kita tu insyaallah maka tengok tafsir ayat wahai orang yang beriman janganlah kamu dilalaikan oleh harta benda keluarga daripada mengingati Allah Ulama tafsir Dia senaraikan kepada kita Apa makna zikrullah ha, Dengar ni Bukan zikir Oh la ilaha illallah Duk, Siapa bertepik 3 km dengar Itu zikir laung nama dia Kita zikir dengan Allah Ta'ala pelan-pelan cukup Nabi larang sahabat bertempik ketika melaungkan melang, melang, uh, takbir Nabi kata Arba'u ala anfusikum Saya di kamu duduk laung-laung tu Kamu kita ni bercakap memuji Allah yang mendengar bukan Allah yang yang tak dengar. Nah. Baik saya senarai di sini tanpa menyebut nama ahli tafsir lah, senang. Qurtubi dan lain-lain kita nukilkan dia kata zikrillah an zikrillah mengingati Allah tu apa dia? Oh, tak. Satu al-hajj. Ha, jangan lupa pergi haji. Kalau tak pergi haji lagi ya Allah daftar segera. Az-zakah. Dua. Tiga, kiraatul Quran, baca Quran. Empat, sentiasa berzikir. Tak ada kerja kita. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin. Lima, salat lima waktu. Enam, semua perkara yang wajib jamiul faraid. Enam. Mana lagi ada? Tujuh sentiasa memuji Allah. 8 bertasbih, bertahmid, bertahlil, subhanallah alhamdulillah Allah kebab 9 addu'a. Ini di antara kata-kata ulama salah yang menafsirkan ayat anzikrillah. Jadi ada orang ni tafsir haji, ada orang ni tafsir ni, maka zikrullah itu kata di Ibnu Ashur sebagai penutup kesimpulan dia kata zikrullah di sini yashmalu zikru bil lisan zikir dengan lidah dengan lidah seperti selawat baca Quran zikir bitazakkur guna akal iaitu lah kita memikirkan kepada sifat-sifat Allah nama-nama Allah sentiasa berfikir tentang makhluk-makhluk Allah dan zikir dengan anggota iaitulah beramal dengan apa yang kita belajar. Jadi makna zikir di sini bukan sekata, bukan skop zikir uh, dengan mulut saja tapi semua anggota kita berzikir. Mari zaman kita ini macam-macam jenis zikir ada. Zikir naflah, zikir tarik zikir oh, pelik. Yang kita naknya tuan-tuan dan puan-puan zikir ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang selamat. Hak lain-lain itu belum tentulah. Buatlah jenama apa pun. Berlindunglah di sebalik pakaian ke, di sebalik apa saja tempat yang kita nak nak berzikir kalau tidak ikut sunnah Nabi, jauh daripada kebenaran. Kata orang jauh panggang dari api. Baik. Siapa terperangkap dengan godaan harta benda dan keluarga وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ dan ingatlah sesiapa yang melakukan demikian maka mereka itulah orang-orang yang rugi tengok nota di bawah oleh kerana tabiat orang-orang munafikin hanya mementingkan dirinya dan harta bendanya semata-mata, maka dengan ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya, Allah Taala mengingatkan orang-orang yang beriman supaya jangan berlaku demikian. Semua sifat buruk yang lepas tentang munafikin, kamu senaraikan untuk dijauhi, bukan untuk diikuti. Ha, tulis itu. Semua senarai keburukan kebobrokan munafik ini itu untuk dipelajari untuk dijauhi ha, bukan belajar untuk diikuti sebab itulah Allah tutup ayat kita ini dengan dengan sifat yang sepatutnya kamu orang beriman buat supaya tidak terperangkap tidak terikut-ikut dengan gelagat uh, yang dimainkan oleh munafikin wal iazubillah Maka Allah SWT Peringat di sini Mu jangan jadi orang rugi Jangan jadi orang rugi ha. Dalam surah At-Taghabun At Taghabun ni akan surah yang akan datang ni, Nama dia surah At-Taghabun Tapi kita petik dulu Ayat 15 Innama amwalukum wa awladukum fitnah Wallahu indahu ajrun azim Allah kata ingat harta benda anak pinak kamu fitnatun ujian pada kamu tapi kalau kamu lepas ujian harta diambil yang halal yang haram dijauhi diinfak pula pada jalan kebajikan sama juga anak-anak dijaga dengan baik maka Allah Ta'ala bersediakan pahala yang besar di sisi dia Ah jangan kata anak ni menyusahkan tidak. Allah beri anak supaya kita didik bukan untuk ditampar. Bukan untuk diherdik. Nah, jaga baik-baik. Baiklah kita pindah kepada ayat yang 10. Wa anfiqū mimmā razaqnākum min qabli an ya'tiya aḥadakumul mawt. Allahu akbar. Dengar ni mak-mak kita tu, ayah-ayah kita dengar Allah gambarkan satu analogi akan berlaku kepada kita Tuhan kata apa? Wa anfiqu dan belanjakanlah, yakni dermakanlah semua harta kita la mimma razaqnakum sebahagian dari rezeki yang kami berikan Tuhan tak kata mau ambil semua harta mau pergi sedekah lepas tu mau pergi minta sedekah kamu pula pergi duduk tunggu tadah ada dekat tangga masjid Lek. Kita sedekah dan dari sebahagian daripada harta kita Mana harta kita ini kita bagi tiga Bagi tiga Satu bahagian untuk kita guna sekarang ha, guna, guna guna makan Orang kelata kata buat makan lo Makan selalu Satu bahagian lagi kita sedekah Satu bahagian lagi kita simpan Untuk kegunaan pada hari yang akan datang kalau kita hidup lagi kita nak guna lagi ha, kalau habis lalu hari ni nanti esok kita dah tak larat dah tua nak pergi pun tak boleh ha, kita masa tu lah kita pakai pencin ada terhata yang kita ada kita simpan sikit Maksudnya, itu bagi tiga sebaruh satu per tiga guna selalu satu per tiga sedekah pulang balik kepada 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 Allah Azza wa Jalla dipanggil zakat yang wajibnya yang lebih pada zakat tu yang lain hak zakat sikit je harta kita ni yang wajib zakatnya 1 per 40 bukan 1 per 3 1 per 40 awak ada 40 juta sejuta je zakat hmm, tapi tadi ustaz kata bagi 3 tak bagi 3 tu untuk orang yang tinggi darjat dia punya dia punya keyakinan kalau tak yakin lagi kita bagilah berapa lagi pun yang pentingnya ada bahagian sedekah. Karen itu Allah guna perkataan mimma sebahagian bukan semua. Hai, kita tak takut. Takut ni kalau semua sekali. Mimma razaqnakum. Bagi sebahagian daripada harta kamu yang zakatnya wajibnya yang sedekah sunatnya infaknya semua sekali kita masuk dalam dalam kumpulan itu bila kita nak sedekah dengan ni tuan-tuan matan, matan tasaddaq bila kita nak sedekah min qabli an ya'tiya ahadakumul maut Allahu akbar sedekahlah Sebelum Seseorang kamu Sampai kepada waktu nak mati Dengar ni Bila nak mati Inilah dialog kita dengan Allah Tapi Allah dah beri analogi ni awal lagi Supaya kita tak akan dialog ini Tidak akan diulangi dekat nak mati Bila malaikat mahu dekat kita Nyawa nak tarik dah Dia akan kata apa Rabbi wahai Tuhanku laula akhartani ila ajal qarib bolehkah tidak lewatkan sikit nak mati muno apa fa asaddaq wa akum minas salihin aku nak gi sedekah dah hari tu hak banyak nu. tak ada faedah dah sekarang baru nampak wa aku minas salihin nak jadi orang soleh nak gi masjid dah nak pergi mengaji Quran dah nak pergi duk pondok dah lepas pada tu apa boleh apa faedah ayat Quran ni benar dan inilah yang terjadi kepada kita kalau kita bakhir waktu kita hidup tak ada apa dah Allahu Akbar Allah kata apa gambaran ni jelas dekat nak mati ngamuk menangis Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib hmm ya Allah lewat sikit boleh oh tujuh hari apa fa asaddaqa as aku nak sedekah dia tak kata nak pergi Mekah dah dia, dia tak larat dah dia sakit dia tua dia nak mati tapi dia tahu harta dia tu boleh jadi sedekah pada saat itu boleh jadi sedekah wa akkum salihin aku nak jadi orang soleh dah ya rab ada apa ada ha. la ilaha illallah muhammadur rasulullah inilah dialog kita dekat nak mati tengok terjemahan penuh ayat tadi tadi kita terjemah secara ayat dialog je tu ha. ha dia kata apa sebelum seorang dari kamu sampai ajal maut kepadanya kalau tidak, kalau tak sedekah juga waktu sihat ni, maka ia pada saat itu akan merayu dengan katanya, Wahai Tuhanku, alangkah baiknya kalau engkau lambatkan kedatangan ajal matiku, tempohlah sikit, ke suatu masa yang sedikit je lagi. Kenapa? Supaya aku dapat bersedekah, dan dapat pula menjadi orang yang saleh. Ada faedah? Tak ada faedah. Tulis belajar Ayat ini ditafsirkan dengan ayat Ayat ini ditafsirkan dengan ayat Surah Al-Mu'minun Surah Al-Mu'minun ayat 99 ayat 100 Hatta idha jaa ahadahumul maut Qala rabbir ji'un لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون الله أكبر يا رب اللهم هون علينا سكرة الموت من الكعنة متي hatta buka Quran ayat 99 surah al muminun hatta iza jaa ahaduhumul mau bila malaikat maut mari duduk dekat dia dia kata apa qala rabbirji'un ya allah hantar baliklah nyawa aku ni nak buat apa la'ali a'malu salihan fima taraktu aku nak jadi orang baik dah aku tak buat dulu sekarang nak buat Dulu orang kempen supaya kita ni ibadat solat jemaah tak pergi. Suruh jaga solat sunat-sunat 12 rakaat projek mega tak jadi. Suruh sedekah bakhil, kopi saya ke duit. Nak kata apa? Minta Rabbir ji'un atau balik ke dunia mulia ya Rabbi. Tak apa Allah kata apa? Kala. Tak sedut cakaplah. Tak ada faedah Innaha kalimatun huwa qal iruha itulah ucapan yang kamu nak kata dekat nak mati. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi ba'sun. Memasuklah dalam alam barzakh. Masuklah dalam kubur sehingga kamu dibangkit pada hari kiamat. Penyesalan tidak berguna. Hari ini waktu hari ini kita masih lagi boleh merangkak ke masjid, boleh melangkah kaki, langkahlah. Allah Taala beri mata, beri telinga boleh lagi mengaji, mengajilah. Allah Ta'ala beri kepada kita akaun-akaun yang banyak sedekah lah depan kita alam barzakh lama kita menunggu di situ tak ada paedahnya kerana itu Nabi SAW juga dalam hadis apa ni yang panjang tentang harta dalam hadis orang yang duduk kata mali-mali oh harta aku harta aku. Hmm. Kita ni banyak gitulah duk main mali-mali. Hartaku hartaku. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam harta membetulnya apa yang kamu makan sudah rusak. Itu harta kita. Ha. Ma akala fa afna. Tengok dia punya hadis. Ma akala fa afna wa ma la bisa hm wa ma la bisa fa abla apa yang kita pakai ha ni apa yang kita pakai dah rusak itu harta kita mm dengan hadis Allahu akbar an abi hurairah radhiyallahu anhu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulul abdu seorang hamba Allah Taala ni akan kata bila dia nak dia mati Mali Mali Harta aku Harta aku Sayangnya dia harta Maka kata Nabi Wa innama lahu min malihi salasun Harta kita ni tiga kategori Harga kita Ma akala fa'afna Apa yang kamu dah makan Dah kita beli Beli makanan Makanan Dah jadi baju habis tu Itu harta kita Aula bisa fa'abla Baju yang kita pakai dah lusuh Itu harta kita atau ataqtana ha. yang kamu sedekah yang kamu infak yang kamu derma yang kamu wakaf itu milik kamu umma siwa zalika zahibun wa tarikuhu linnas nabi kata hak lain daripada tu tak serupa mu akan tinggal dan akan jadi milik orang kita ni kalau jadi milik orang kalau anak kita baik alhamdulillah dia akan hantar balik harta ini kepada kita dalam kubur dia mari wakaf, dia mari sedekah, dia mari derma. Dia mari infak. Tapi kalau anak hak juruh, hmm, Masya Allah. Ayuh mati baru sudah tanya dua hari, siap dah tukar kereta baru dah. Ha, mana anak dia? Tak ada dah dua negara, perhabis duit. Allahul Musta'an. Allahul Musta'an. Allah Ta'ala lah kita minta tolong supaya harta kita menjadi milik kita. Tulis hadis ni. Rawahu Ahmad, Dawahu Imam Muslim dan juga Imam Muhammad mana hadis ni sahih bahawa manusia ni dialog dia nya mali mali harta aku harta aku harta kita hak sungguhnya tiga ya ha hak makan pakai hak kita sedekah hak lain wa ma siwa zalik menjadi milik orang nak baca hadis lagi-lagi masa lewat dah pernah nabi tanya para sahabat siapakah di kalangan kamu harta orang lebih dia sayang daripada harta dia sendiri Sahabat kata mana ada Mesti harta kita kita sayang Nabi kata tak Mu sayang harta orang pada harta kamu Sebab kita duduk simpan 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 Itu semua untuk orang belakang tu Untuk apa? Untuk waris-waris yang kita tinggal Kita sendiri ni sengih dalam kubur Tunggu orang sedekah Ay, Tunggu orang sedekah Kita sendiri tak sedekah Ingatkan anak cerita dulu Kematian seorang jutawan tu ah. cerita panjang, tengok dalam youtube lah kematian seorang jutawan tak ada anak tak ada keluarga dia tinggal harta yang banyak setelah dicari-cari waris dia jumpa tiga orang yang layak terima pusaka sore-sore boleh Allah berapa juta sore boleh juta banyak juta sore-sore boleh 100 juta ke berapa lupa dah lama cerita bila bagi harta pusaka tok qadi minta tuan tiga orang ni bagilah sikit seorang kita nak wakah wak wak masjid ke wak apa ke tuan tuan apa ni tuan harta ni ha. oh patut tak oh, saya sejuta dia sejuta cukup tuan kau di tiga juta wak masjid ataupun lima juta sore ke berapa dia jawab ha, dengar dia jawab ni ni tihai kita saya mula-mula dengar cerita ni kita sendiri menangis yang pertama kata apa tuan saya banyak berhutang dia tak tahu juta tu berapa ringgit dia nak ke juta tu macam berapa ringgit Oh ni pula oh saya banyak masyakah Yang kedua ni. Jawab pesan tak yang ketiga. Dia kata tuan qadi kalau lah arwah ni waktu hidup pun dia bakhir tak mau sedekah, waktu dia mati pun tak mau sedekah lah. Tiga-tiga balik tak bagi apa-apa. Permohonan tuan qadi hampa. Subhanallah. Ingat baik harta kita harta kita. Harta kita hak kita sedekah, hak kita pakai, hak kita guna itu hak kita. Allahu akbar. Baiklah, rayuan diterima, ayat yang terakhir Allah kata apa walan yuakhirallahu nafsan idza jaa dan ingatlah Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian tak ada delay sini delay delaynya kapal terbang ha kapal terbang delay tak apa kalau kita delay kena tinggal itu ya ha. ingatlah Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang atau sesuatu yang bernyawa lada tak ada cukup masa kap kompayaku. aku wallahu khabirum bima ta'malun ta Allah bila sampai masa sampai ajalnya semua yang bernyawa akan mati dan Allah amat mendalam pengetahuannya mengenai segala yang kamu kerjakan Hmm, maknanya kita akan bertemu lah dengan apa yang kita sediakan apa yang kita buat atas dunia jumpalah kita di akhirat apa yang kita buat atas dunia kita akan jumpa di akhirat sebagaimana saya selalu ulang kata-kata uh, para ahli fikir, para ulama mengatakan bahawa suratan amalan yang kita nak baca di hadapan Allah kitalah penulisnya nak baca apa di hadapan Allah nak baca pahala banyak buat pahala nak baca bala banyak, buat bala Pilih sendiri Pilihan di tangan kita Kita nak baca apa di hadapan Allah Ya Allah Allah kata apa? Wallahu khabirum bima ta'malun Allah tahu semua apa yang kita buat Atas dunia, ikhlas kata ikhlas Jauhilah sifat munafik Berpura-pura dalam kebaikan Tapi men men apanya, Menyembunyikan keburukan Orang atas dunia ni boleh je berpura-pura boleh je. Yeah. Tak? No. Oh. Sekali dia nampak orang yang baik. Sekali nampak pilek, Tak? No. Boleh. Dia panggil macam orang Kelantan kata jadi pokok. Pokok kena. Pokok ni orang panggil sesumpah. Binatang boleh tukar warna tu. Sesumpah. Ha. Kelata kata pokok. Ha. Kena tulis nama Kelantan Nama dia apa eh? Pokok. Sesumpah. Sesumpah ni boleh berubah boleh berubah munafik ni dia boleh berubah duduk sini sini pergi tempat orang lara lara pergi tempat hmm, boleh lara na'udzubillah kita jangan jadi makhluk sesumpah marilah kita menjadi hamba Allah Baik para jemaah sekalian, tamatlah perbincangan secara ringkas-ringkasnya. Al-an sekarang kita berpindah kepada al-fawaid mencari faedah daripada tiga ayat yang kita baca pada pagi yang mulia ini insyaallah. Baik ayat yang pertama ya ayuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Eh orang yang beriman janganlah harta benda kamu anak pinak kamu melalaikan kamu daripada ingat kepada Allah azza wajalla. Jadi ingat kepada Allah Taala tadi kita dah definisikan ada 10 perkara tadi eh, dengan solatnya dengan zakat semualah yang penting melaksanakan semua rukun-rukun tuntutan syariat itu makna zikrullah zikir itu ada tiga dimensi zikir dengan lidah zikir dengan hati tafakur zikir dengan anggota beramal maka di sini hmm, kata ulama tadabur siapa dia mantap iman dia dia tidak memandang mulia kepada harta dan keluarga Nak banding dengan kemuliaan Allah Azza wa Jalla Tak ada Tuhan kata hak ni haram Kita stop lalu Walaupun harta tu manis di depan mata kita Karena itulah kita cakap-cakap kepada kawan-kawan Kita ni kalau lah benda-benda muamalat itu tak jelas Salah haram jangan dekat Sebab kalau boleh saya nak lepas Berapa ramah sahabat-sahabat kita Ahli masjid Oh Dia masuk pergi masuk dalam skim Saham-saham yang pelik-pelik ni Sebahagian daripada ulama mengatakan haram saham tu Atau subahat Oh dia kata tak dah ustaz Sebab kisah saya dah label tinggi dah kita punya tahap oh, Sayang nak tinggal Dia dunia ni kalau masuk dalam mata Masuk dalam kepala Nak tinggal payah Jangan bagi dia masuk Ah, jangan kata, tak apa saya teh dulu Nah, kalau napa apa, apa molek kita tinggal. Payah jangan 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 pergi dekat awal lagi. Sebab itulah Allah Taala sebut dalam perkara larangan Tuhan kata la taqrabu. Mu jangan dekat. Tuhan tak kata jangan buat la taqrabu zina, jangan hampiri zina. La taqrabul fawahisha, jangan hampiri benda-benda yang keji, yang mungkar. Sebab kalau hampir dah terbiasa, payah nak tinggal. La taqrabu, dia tak kata jangan buat. Kalau buat tu dah dekat dah tu. Ini jangan dekat. Itu satu. Dan ayat ini menganjur, menganjurkan kepada kita supaya menjaga zikir. Jaga ingatan kita kepada Allah Taala sepanjang masa selagi kita hidup. Jangan tunggu nak mati baru nak berzikir, tak jadi. Kan? Tak jadi. Allahu Akbar. Kata seorang ulama salaf nama dia Abu Hazim. Boleh. Abu Hazim dengan Zaid, kullu ma syaghalaka 'anillah kullu ma syaghalaka 'anillah semua perkara yang menyibukkan kamu daripada mengingati Allah harta anak-anak ke apa saja ke fahuwa 'alaika syumun itulah dia panggil satu kecelakaan bagi kamu benda yang tak baik Syu'um ni macam satu kesialan bagi kita harta kita membawa sial anak anak kita membawa sial kepada kita bukan bawa kebaikan ingatlah Allahu akbar jadi sentiasa berzikir sentiasa ingat kepada Allah azza wajalla melalui tiga martabat zikir yang telah kita bincangkan yang kedua ha tulis al faidah thaniyah faedah yang kedua Allahu akbar Allah taala sebut di sini la tulhikum jangan melalaikan kenapa Allah tak guna la tus la tashghalkum ia menyibukkan kamu sebab apa ha ulama tadabbur kata ada sebahagian kesibukan itu baik tapi kalau lalai tak baik tak baik belaka kelalaian tidak baik inna minasy mahmud ada benda yang sibuk itu dipuji ada sibuk itu satu benda yang benar contohnya dalam hadis Nabi SAW sebut dalam hadis Nabi kata inna fis salati la syughla ketika kita solat tu kita sibuk sibuk dengan apa sibuk dengan Allah sebab itu waktu tu kita tak boleh cakap dengan orang tak boleh bercakap dengan orang tak boleh interaksi dengan manusia tak usah duduk memikir sana sini kita sibuk dengan dengan Allah ah ha. Adih ni dalam Bukhari. Dalam hadis dalam Quran dalam surah Yasin ayat 55 Inna ashabal jannatil yawma fi shughulin fakihun ya rab. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ahli syurga pada saat itu sibuk dengan apa? Dengan makan-makan dengan Allah dengan segala nikmat. Ha, tapi kalau kata lagha laika ilha tak ada kebaikan mazmum semata-mata sebenarnya itu Allah Taala sib di sini Tuhan tak kata ya ayyul ladzina la tu, la jangan sibuklah harta benda tak la tulhikum jangan melalaikan kamu itu penggunaan bahasa dalam Quran oi tinggi itu dia panggil balaghatul Quran dalamnya Al-Quran itu makin kita korek makin kita masuk ke dalam makin kita rasa apa ni keseronokan sebab kita boleh memahami kalam Rabbina kata-kata Allah yang begitu mantap ha. jadi sebab itu yang pertama sibuk itu ada benda baik tapi kalau lara tak baik ha. yang kedua mahabbah kasih itu ada dua kasih tabiat Benda tabik ni biasa. Seperti orang dahaga dia akan sangat suka kepada air. Tabii. Orang lapar dia nak kepada makanan. Kan? Eh? Ha jadi orang mengantuk dia nak tidur. Orang duduk seorang dia nak pada keluarga, itu tidak tidak dilarang. Yang larangnya, yang Tuhan larang di sini ialah mahabbah yang melalaikan kita daripada Mencintai Allah Azza wa Jalla Bila bertembung Cinta Allah dengan cinta makhluk ha, Tolak makhluk ha, Ada sebuah buku yang saya usuhakan Tuan-tuan boleh baca Santai ya buku ni Tajuk dia Dunia Bukan Syurga Dunia Bukan Syurga ha, Menarik buku tu Boleh lah baca-baca Kita pun dah ada buat rakaman kuliah Tapi tak khatam lagi Masih lagi dalam bacaan Baik kita pergi kepada yang ketiga masih lagi dalam ayat yang sama iaitu Allah Taala sebut dalam ayat ini supaya kita banyak ingat Allah. Ha. Wala apa ni la jangan melakam an zikrillah. Jangan kamu laga lalai daripada ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab apa? Sebab orang yang banyak ingat kepada Allah bebas dia daripada sifat munafik. Fa'innal munafiqin Orang yang munafiqin tak zikir ha, Dalam Quran Tengok dalam surah An-Nisa Ayat 142 Wala yazkuruna allaha illa qalila Mereka tak akan ingat Allah kita tulis sedikit Kalau ada majlis tak. oh, Ada majlis Zikir-zikir mari dia sengih Lepas pada zikir boleh makan sedap pula Oh jadi Haa, Tapi Orang yang betul-betul ikhlas zikir bebas daripada sifat munafik. Kata Ka'bun rahimahullah, "Man aktsara zikrullah azza wajalla bari aminan nifaq." Siapa dia sentiasa berzikir, lidah diduk bahasa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, orang ni bebas daripada sifat munafik. Ah ha, jadi siapa dia nak bebas munafik zikir banyak. Tapi zikir dengan tiga dimensi tadilah, jangan zikir zikir mulut saja, hati tak zikir tak jadi. Kerana itulah Allah akhiri surah ini surah munafiqun ini beb, nak nak bebas daripada sifat munafik yang lepas-lepas ni ayat yang kita ni Tuhan kata janganlah kamu itu tidak berzikir ah ha. fa inna fi zalika dalam ayat ini tahziran min fitnatil munafiqin eh uh, tahzir daripada sifat munafik naudzubillah hmm Para sahabat apabila tengok puak-puak Khawarij. Khawarij ni orangnya bangun menentang Sayyidina Ali. Itu nama dia Khawarij, pemberontak. Jadi orang tanya, munafikin ke puak tu? Munafik ke puak tu? Khawarij ni, dia kata dak. Dia zikir kuat. Al-munafiqun la yazkuruna Allah illa qalila. Alamat munafik tak ingat ke Tuhan. Ha, tapi Khawarij ni dia ingat ke Tuhan. Cuma dia perang kuat, dia berlawan dengan kita, dia ekstrim uh, buat tuduhan kepada orang baca ayat-ayat ni pergi lawan nah, itu salah jadi kita munafik kita tak mau khawari kita tak mau kita nak berpegang dengan sifat ahlus sunnah Allahu Akbar jadi orang yang banyak zikir ni faedah yang ketiga ni orang yang banyak zikir yang pertama amanu minan nifak aman daripada sifat munafik yang kedua sababan lidawamil mahabbah menjadi sebab dia akan meraih cinta dan kasih Allah kepadanya ha, jadi kalau kita nak Allah Ta'ala sayang kepada kita Allah cintakan kita kita kena banyak zikir jangan duduk banyak mengairu baiklah ayat yang ke-10 wa anfiqu mimma razaqnakum segeralah kamu berinfak daripada harta benda kamu sebelum mati Zakar zakarallahu taala Al Zakar Allah Ta'ala Al-Mu'min Allah Ta'ala peringatkan orang yang mu'min Supaya berinfak Sebelum mati Kalau mati tak ada dah infaknya Jadi harta orang dah Tak usah duk mikir banyak lah Jadi waktu kita boleh berinfak Infak lah ha? ha. Jadi uh, Sebab Orang tanya Nabi SAW Manakah infak yang paling baik Waktu mana kita nak sedekah Nabi kata sedekah yang paling baik Ketika mu masih sihat Tomok lagi kepada harta Ketika itu kita sedekah Tapi kalau kita dah tua dah ha, Makan ayam tak boleh mamah dah kepala sendiri dia cabut gigi dah kita kata dak wei gonyeng-gonyeng telah dah infak nak banding waktu kita muda tadi hak ni kurang sikit darjat tapi baik lagi tak tahannya nyawa duduk sini laula akhartani ya rabbi tangguh tak boleh. Jangan menangguh-nangguhkan. Ha jadi kita nak kan? Jadi orang yang infak banyak ni orang itu dikira orang yang banyak apa? Uh, banyak ingat kepada Allah Azza Wajalla melalui harta dia dan dan ayat ini juga mengajar kepada kita bukan semua harta kita kena infak. Kita boleh infak mimma razaqna, sebahagian daripada harta. Apabila seorang sahabat nak mati, sakit kuat. Sakit kuat dia, dia kata aku sakit kuat. Dia nak sedekah semua harta dia. Aha. Nabi terima ke tak terima? Nabi bukannya uh, konsultan tak baik nah. Nabi kata mu nak banyak dekah banyak harta eh Nabi kata tak boleh tak boleh oh dia kata setengah setengah pun tak boleh juga banyak akhir sekali dia kata apa as-sulus ha. satu per tiga boleh barulah Nabi kata as-sulusu was-sulusu kasir satu per tiga banyak tapi bolehlah untuk kita wasiatkan. Nah, jadi itulah makna Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pergi ziarah seorang sahabat dia Sa'ad bin Abi Waqqas, betul. Nama dia Sa'ad bin Abi Waqqas. Dia sakit berat. Sakit kuat waktu haji. Dia pun kata ya Rasulullah saya nak sedekah habis harta aku ni. Aku tak ada. Tak ada anak. Dia ada anak perempuan seorang ya nak sedekah belakang harta. Nabi kata jangan. Tak bagus. Ha. Habis apa ni? Apa atas daku bisulusai? Maaf. Bukan semua. Dua per tiga harta. Nabi kata tak boleh. Dua per tiga. Maknanya satu per tiga nak tinggalkan anak dia tadi. Dua per tiga harta. Tak boleh. Kultu bisyatri. Ha, bagi separuh. Setengah. Nabi kata tak. Tak boleh. Kultu asulus. As satu per tiga Qala as-sulusu kasir Satu per tiga pun banyak Tapi bolehlah diluluskan Nabi kata apa Anta da'awwarasataka agniya khairun Min anta alatan Yataka fafunan nas Mu tinggal harta sikit pada anak kamu Untuk mereka menyambungkan kehidupan Lebih baik pada mu tinggal Anakmu duduk minta-minta dengan orang Maka Nabi kata Setiap nafkah yang kamu nafkah Ingat kita niat sedekah Walaupun kita beli makan Dia buat balik kepada isteri anak-anak rumah Tak ha, tahu kena ingat Jumpa makan yang sedap jangan tak beli Dia mau fok dia dengan barbecue lah Berapa benda dia. dia kena ha, air tiga rasa macam-macam tak -macam ha, Apa dia ikan tiga rasa Tapi tak ingat kan anak bini rumah ha, Buku seka ha. buat Itu sedekah Ada ini dalam Bukhari maknanya Kalau kita nak, nak Kita rasa gini hey, saya ni apa dia panggil nak sedekah banyak-banyak takut panjang umur lagi kan tak ada harta pula tak nak minta dengan orang kita tulis wasiat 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 paling banyak boleh 1/3 daripada harta yang kita tinggal seluruh tulis wasiat 1/3 untuk apa-apa tempat 2/3 lagi anak-anak waris-waris ambil bagi pusaka tapi 1/3 pulang balik kita walaupun dalam kubur jari orang udah main wasiat tak tulis gitu tulis wasiat kalau anak-anak kita kaya dah lah. Anak kita ada lima orang. Semuanya besar belakang dah. Kerja belakang dah. Ada duit belakang dah. Harita kita ni. Oh siap. Hak mualik benar sedekah lalu. Tapi tak berani lah. Sayang lagi. Kita boleh buat siap. Satu per boleh. Baiklah yang terakhir. Allah kata apa dalam ayat kini. Lain akhirallahu nafsan iza ja'a ajaluhah. kalau Ajar kalau mari tak ada tempo cukup masa saat dia matilah situ tak usah duk memikir kita nak tangguh-tangguh tak ada dah habis tempo dah cuma ada orang muskil ha dia kata ada dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata man dengan hadis ni penting dalam hidup kita ni kalau kita lupa hadis ni kita jadi lara lalu hmm. kita akan jadi lara sebab apa sebelum hadis tu kita naknya ayat Quran ni mengajar kepada kita bahawa buat persiapan awal-awal sebab sebab apa ni ajal tak boleh ditangguhkan tak boleh ditangguhkan kita nak tangguh tak boleh dia akan mari dia mari dia jadi lalu hmm. maka segera akan taubat segera akan apa ni buat kebajikan cuma timbul soalan tadi dalam sebuah hadis yang sahih dalam Bukhari hadis Anas Nabi sallallahu kata man haba an yusata lahu fi rizqihi. Siapa dia nak suruh Allah Taala luahkan rezeki dia? Nak kata nak? Nak. Wa yunsalahu fi azarihi, meninggalkan kesan yang baik. Ha, apa kita nak buat? Fal yasil rahimahu, nalah kita hubungi silaturrahim. Hubungi silaturrahim. Mu ayuh kita kena rapat, keluarga kita kena dekat. Jadi ada kehubungi silaturahim, umur jadi panjang ha. Ajar pun jadi tukar lah. Dia kata Ulama, ulama akidah kata Semua perkara yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla Dalam lawil mahfud tak akan bertukar Itu dia panggil Al-Qadha'ul Mubram Gajah dengar Qadha' ada dua Takdir Allah Ta'ala ni ada dua Satu dia panggil Qadha' Mubram Qadha' yang tidak akan boleh ditukar lagi Gazet siap lah Tuhan tulis dalam lawil mahfuz Orang ni umur dia 78 tahun Contoh oh, ni tak boleh tukar dah Satu lagi dipanggil panggil Qadha mu'allak Qadha yang berkait Mu buat baik kepada mu ayah mu Aku panjang lagi umur tu Tapi umur sebenar dia 78 tahun tu tak, tak tukar dah Cuma tengah jalan tu proses Nak sapa 78 tahun tu ha, nah, Itu cara dia Jadi itu dia panggil Qadha tu ada dua Qadha mubram tak boleh tukar Qadha mu'alak ini yang bertukar Macam Nabi sebut dalam hadis La yarudul qadar illa du'a Takdir tak akan berubah kerja dengan doa. Dia tak ubah asal, dia ubah perjalanan, perjalanan proses. Oleh kerana kita doa, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Hak tak baik tadi, nak jadi tak baik tu, jadi tukar jadi baik. Nah, itulah maksud ayat ni mana ajar asalnya tak bertukar tapi oleh kerana kita ni buat kebajikan jadi ajar tu jadi panjang umur kita jadi panjang tapi syarat nak suruh panjang-panjang kita kena carilah sebab-sebab nak panjang umur tu sebab kita tak tahu umur kita berapa di antara umur yang kita yang yang nabi kita offer offer di sini kan ha? iaitu lah hubungi salatul rahim umur kita jadi panjang ulama kata dua panjang umur sini satu panjang sungguh umur satu lagi Umur dia panjang, oh dia mati. Tapi kebaikan dia tidak mati. Orang yang duk sebut sentiasa. Lalu kampung ni kat tengok, Allah ni, masjid hak ustaz tu buat dulu. Masjid apa aji tu rokah dulu. Orang lalu kubur dia kat masya-Allah. Allahumma gfir lahu ya Allah jadilah kubur dia ni taman syurga. Inilah tokoh dalam kampung kita ni yang membangunkan kampung kita yang meng ah kalau orang bahasa tak jelas kan bahasa kakak ni mujur mati awal ni kalau tidak habis besi-besi buku kapu kita tanya kutik dia tadi nah, orang, -orang duk kutuk naudzubillah baiklah uh, para jemaah sekalian itu maksud hubungan silaturahim manjangkan umur wallahu alam kita break setakat tu dulu maka tamaklah surah munafikin insyaallah kita akan sambung dalam siri akan datang surah at-taghabun jadi kita akhiri surah ini dengan kita berdoa Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammad Wa ala alihi wa ajma'in Ya Allah ya Tuhan kami Kami mohon dengan nama mu yang maha indah Dengan sifat mu yang maha tinggi Ya Allah Supaya engkau jadikan hati kami ini bersih daripada sifat munafik Bersih daripada sifat berpura-pura Bersih daripada sifat ria bersih daripada sifat-sifat yang buruk yang keji ya rabbal alamin Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya dan segala amalan kami bersihkanlah ya daripada perkara yang tidak baik daripada riya daripada melakukan amalan-amalan yang tidak mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bersihkanlah segala pandangan mata kami ini daripada menjadi mata pengkhianat ya rabbal alamin ya Allah curahkanlah ke dalam hati kami ini mencintai al-Quran mencintai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sepenuh hati ya Allah hiduplah kami bersama Quran matilah kami dengan Al-Quran mati kami dengan husnul khatimah biqauli la ilaha illallah amitna Allahumma alaihi ghaira maftulin wala dallin wala mudillin wala mughayyirin wala mubtadi'in wa anta hasbuna wa ni'mal wakil wala haula wala quwata illa billah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin